Halo, halo. Selamat datang ke Game Friendly Fun Fun. Untuk game yang pertama dari kumpulan Asus Esports dan juga Five Boys Gaming. Alright. Maafkan saya ada terpelak-pelak sedikit dengan saya punya lidah ni. Okay. So, untuk band yang pertama untuk kumpulan Asus Esports adalah DG di sini. Okay, ini kedua-dua tim ni adalah baru friendly untuk game ini. Okay, kita nak tengok band yang seterusnya untuk kumpulan Boys Gaming, iaitu Atlas telah dikeluarkan. Alright, so kita tak tahu diorang punya role ni main apa. So, kita tengok je lah. Alright. Okay, saya baru dapat berita daripada Geek Tower. Alright. Tahniah kepada squad Neon X kerana terpilih qualify untuk Geek Tower punya game. Itu hari diorang ada friendly dengan saya. So, saya ucapkan good luck lah dengan tim Neon X. Okay. So, band seterusnya adalah Link di sini untuk kumpulan Asus. So, apakah band yang seterusnya untuk kumpulan Merah, iaitu kumpulan Five Boys Gaming? Okay, Kerit juga telah dikeluarkan di situ. Oh, saya terpaksa buka lagu kerana terlalu sumbat ni dekat dalam kereta. So, sunyi kan. Tadi kita dah handle satu game daripada itu pun game tunda daripada kumpulan Akatsuki Reborn dan juga Boya Gaming. Yang telah dimenangi oleh kumpulan Akatsuki Reborn yang memenangi game bersih 2-0 di situ. Okay, so untuk game ini kita tak tahu siapa yang pemenangnya. Alright, kita akan bermain best of 3. So, pick yang pertama untuk kumpulan Asus Esports adalah Cloud. Kena tidak akan membiarkan kepada Five Gaming yang mengambil Cloud di sini. Five Boy Gaming kan? Okay, itu dia. Selena dan juga Nana juga telah dipick untuk kumpulan Five Boy Gaming. Okay, itu dah tank yang seterusnya. Adakah akan dipick Kofra di sini dan juga Yabusa Assassin yang akan digunakan oleh squad AC Esports? Rock. Jawhead. Oh, nampaknya tidak. Nampaknya masih mengambil Jawhead dan juga Grok. Okey, saya terpaksa slowkan lagu sekejap. Silvana. Okey, pick yang seterusnya adalah Silvana untuk kumpulan Five Boys Gaming. Mana saya punya ni? Alright. Okay, saya nak ni, nak isap pot dulu. Okay, sebentar tu Silvana telah dipick oleh kumpulan Five Boys Gaming. Okay, itu dia band yang seterusnya untuk kumpulan Asus adalah Granger. Kerana tidak akan Boys Gaming pick Granger di sini. Kerana Granger sekarang pun masih lagi damage, masih tak ada otak lagi saya rasa. Kita semalam saya ada main rank. Bila jumpa MM yang jenis macam biasa macam Bruno ke kan, ataupun carry yang telah di ban, macam carry Cloud dah di ban. So macam MM biasa lah yang dia guna, macam Eritel, Bruno, so Moscow. Error tu macam saya tak boleh nak makan. Saya tak tahu kenapa bila carry tak di ban, saya boleh makan dengan Bruno. Teammate saya lah. Maksudnya, kalau macam MM biasa, okay, contoh macam Bruno ni, saya tak boleh nak makan. Kenapa saya tak tahu? Mungkin teammate dia orang jaga dengan begitu baik kot. So, okay, itu dia. Untuk kumpulan Boys Gaming telah mengeluarkan Vali di sini dan akan mengambil Bruno. Manakala Asus Esports, itu dia pick yang terakhir adalah Badang dan juga Parsa.
Okay, kita sambung balik lagu. Okay, pick yang seterusnya. Last pick untuk kumpulan Wi-Fi Boys Gaming di sini adalah Xbox. Okay, kita akan melihat di sini tiada tank untuk kumpulan Vice Boy Gaming yang akan membuat meta faster. Saya rasa ni meta untuk fast end lah. Alright, bagi kumpulan Aces, dia akan membuat meta hyper carry, tak silap saya, sebab dia akan membuat meta hyper carry di mana Johid akan membantu Cloud dan juga Parsa sekali. Di mana Grok pun akan join juga. Bermakna 3-1-3-1 di sini untuk kumpulan Aces lah, dia punya meta. So untuk kumpulan Five Boys Gaming ni akan bawa meta biasa. Okay, kita berehat sekejap lagi. Akan memasuki game yang pertama ke Land of Dawn Mobile Legend Bang Bang. Alright. Alright, itu dia. Kita telah memasuki game yang pertama Land of Dawn di sini. Nampaknya saya punya line pun boleh tahan juga ni kat sini. Tu dia, ping-ping kuning katanya gitu. Itu dia, Cloud dan juga Parsa bermain di mid. Begitu juga dengan Grok. Tiga player berada di mid menentang Selena seorang diri di sini. Kita tengok ada peperangan berlaku di bahagian bot. Tidak. Nampaknya Joyride akan menentang dengan Sylvana di sini. Tapi damage yang diberikan oleh Sylvana sangat-sangat sakit di situ. Kita tengok di bahagian top, Badang akan menentang S-Bot di sini. Oh, nampaknya kedua-dua player memainkan peranan penting, kedua-dua tim, kerana membuat meta hyper carry. Okay, kita akan namakan untuk meta daripada kumpulan Fireball Gaming adalah meta Bruno, meta hyper Bruno. Mana kala untuk meta kumpulan Aces adalah meta Claude, hyper Claude di sini. So itu dia, ada kapal slot di situ. Tapi kita tengok sementara itu Selena dengan CP-CP nyawanya tu, adakah selamat daripada first blood situ? Tapi kita tengok di bahagian top, peperangan berlaku antara Badang dan juga S-Bomb. Itu dia, teammate-teammate sedang menunggu, teammate daripada kumpulan Aces sedang menunggu di situ. Tapi kalau dia, itu dia, ABC Hero terkena kepada Badang. Adakah berjaya di KS Crab tersebut? Tidak, nampak berjaya diambil oleh Cloud di sini. Tapi kita tengok di bahagian mid jungle di sini ada peperangan yang berlaku ke tidak. So kita tengok sekejap. Kita layan dengan lagu sikit di sini. Kita tengok di bahagian bot ada peperangan berlaku, adakah first blood di situ antara Joy dan juga Sivana. Kita tengok siapakah yang akan memenangi perlawanan ini. Tapi itu dia, Blazing Duet digunakan oleh Cloud di sini. First blood daripada Grok dan juga Cloud mendapat. Okey, itu dia kumpulan Aces mendapat 2 kill untuk early game yang pertama di sini. Saya miss moment untuk first block tadi antara Selena dan juga Grok. Sebab tadi kita fokus kepada game Claude dan juga Claude pula. Claude dan juga Johid dengan Sivana tadi ya. Alright, kita tengok di bahagian top. Badang sedang menunggu S-Bot di sana. Adakah berjaya? Itu dia, hati tumbuk-tumbuk yang sangat padu tapi dapat menyelamatkan diri kerana player-player daripada skuad AC Esports datang membantu.
Kita tengok di bahagian mid, adakah peperangan yang berlaku di antara kedua-dua pasukan? Nampaknya total telah dimulakan oleh kumpulan SCC Sport di sini. Nampaknya kedua-dua tim ini sangat-sangat baik. Kita nak tengok gameplay-gameplay yang terbaik lah untuk kedua-dua tim ni. Telah itu dia. Ada peperangan yang berlaku ke tidak? Landshot telah dikeluarkan oleh Parsa di situ. Cubaan untuk bermain support-support di sini. Adakah berjaya Blazil dikeluarkan di situ? Adakah berjaya membunuh Nana sahaja? Tapi Bruno dapat menyelamatkan diri. Itu dia, Silvana datang untuk membantu di bahagian mid di sini. Adakah berjaya di situ? Nampaknya berjaya membunuh Parsa saja, tapi Badang meng-KS kill daripada Cloud. Tapi Taren di bahagian mid telah pun dijatuhkan oleh Cloud di sini. So kita tengok di bahagian bot, saya rasa telah hancur. Oh, Johid telah menghancurkan di bahagian bot di sini. Mari kita tengok peperangan yang akan berlaku di bahagian bot di sini. Tapi dia plan shot telah dikeluarkan oleh Grok. Grok tak pakai plan shot, tapi dia pakai petrify. So siapa yang pakai plan shot tadi? Oh, Johid yang pakai plan shot di situ. So kita tengok ada peperangan berlaku di antara Johid dengan Sivana ke? Okey, itu dia. Cobaan untuk berperang di sini antara buy one di sini, tapi Grok sampai. Nampaknya Sivana menghidu bau-bau play yang akan datang di sini tu. Tapi kita tengok di bahagian top, masih lagi bercocok tanam icebox di situ. Kita tengok kelebihan gold telah memihak kepada Assist Esports dengan kelebihan 3000 gold di sini. Tidak kena percelilih di situ. Tapi Grok, adakah berjaya di sini menyelamatkan diri di antara ke dua player antara Bruno dan juga Nana di sini? Tapi kita miss the moment antara Sivana dan juga Johid di sini. Sivana berjaya menumbangkan Johid di sini dengan satu kill tersebut. So kita tengok di bahagian total telah dimulakan, total kedua telah dimulakan oleh Cloud di sini. Adakah berjaya? Okey, itu dia mendapatkan total yang kedua. Tapi kita tengok di bahagian jungle ini, ada peperangan berlaku di antara Sivana dan juga Grok dan juga Parsa di sini. Itu dia berjaya membunuh, tapi Blazing Dewey dikeluarkan di sini. Killing spree daripada Cloud di sini. Adakah berjaya mendapat boleh dapat maniac di sini? Tapi planeshot dikeluarkan oleh Nana. Sangat-sangat sakit. Tapi terpaksa mengundurkan diri seketika kerana player-player yang lain tidak dapat membantu kerana berada di jauhan itu. So kita tengok di bahagian top, Badang cuba mengacau di bahagian top dan juga Grok. Itu dia, planeshot digunakan lagi sekali oleh Johid di situ. So di bahagian top pun telah dihancurkan oleh Cloud. Okey, seterusnya masih lagi tera pecelele terkena kepada Parsa di situ. Adakah berjaya membunuh satu persatu Blazing Dewey digunakan, tapi tak lepas kerana ada tembok daripada Badang mengganggu. Tapi itu dia, Bruno mendapat kill, akhirnya berjaya. So kita tengok di bahagian bot, ada peperangan berlaku antara Joy dan juga Sivana di situ. Adakah berjaya di sini membunuh satu sama satu di situ, one by one? Adakah lepas di sini? Kita tengok. Tapi Joy yang sangat, lifestyle yang sangat kebal di situ. Adakah berjaya Sivana menyelamatkan diri? Itu dia. Wow, nampaknya berjaya di situ menyelamatkan diri dengan nyawa-nyawa CP Maghrib. Okay, so kita tengok di bahagian bot juga. Blazing Dewey dikeluarkan oleh Cloud di situ. Tapi tiada teammate
yang membantu beliau. So kita tengok turtle yang ketiga telah keluar dan diambil oleh Cloud. Ketiga-tiga turtle tersebut diambil oleh Cloud sahaja. Tiada yang ganggu oleh kumpulan Fireball Gaming. So dengan adanya Parsa, nampaknya jadi pergerakan yang agresif untuk kumpulan Fireball Gaming. Tapi di bahagian bawah ada pelakunya peperangan antara Johid dan juga Sivana di sini. Dia orang ni memang masih tak puas hati ke apa Wembeban ni. Saya pun tak faham lah. So kat sini kita tengok peperangan antara dua-dua tim ni. Kita tengok ada berlaku di situ. Nampaknya Selena terperangkap di semak-semak samun yang tak dipotong. So dapat kill daripada Johid di sini. Kita tengok di bahagian top, nampaknya gitu deh, bermain-main emote di sini. Itu dia, ada peperangan belakang, peperangan berlaku di bahagian bot. Killing spree daripada Bruno di sini. Tersilap langkah antara Johid dan juga Grog. Cobaan untuk membuka map Sivana, adakah berjaya di situ? Oh, terperangkap dengan stun Parsa dan juga kill daripada Cloud. Cloud ke Parsa tadi? Macam tak perasan lah. Saya rasa macam Parsa macam Cloud. Okay. Mana je lah. So kill pun dapat pada Boy Gaming kan. Okay, itu dia tumbukan berlaku yang dikeluarkan oleh Badang di sini. Sangat-sangat-sangat. Tapi tak dapat di KS oleh Badang kerana Bruno mengambil buff tersebut. Kerana support untuk kumpulan jaraknya yang begitu jauh. So tapi Badang pun telah terbunuh dalam peperangan tadi. So kita tengok di bahagian-bahagian yang ada peperangan di sini, adakah berlaku ni peperangan. So kita tengok nampaknya Cloud terperangkap di situ kerana membuka map. Wow, adakah berjaya? Nampaknya Grog berjaya membunuh Sivana di situ. Tersilap langkah Cloud di sini kerana membuka map dengan begitu berani sekali. Okey, nampaknya Go telah menjarakkan berkelebihan daripada kumpulan AC Sport. Sejarak rasa 4000 itu dia mendapat kill sekali lagi daripada Parsa di situ ke atas Selena. Kita ingin melihat siapakah damage yang paling padu. Itu dia Gerak memblok dan juga Badang memblok sekali lagi. Adakah Nana menyelamatkan diri di situ? Tak dapat, tapi Parsa telah terbunuh ke atas Bruno. Kita tengok. Okay. Nampaknya lot telah dimulakan oleh kumpulan AC Esports. Adakah gangguan-gangguan yang dapat di KS oleh kumpulan Fireball Gaming di sini, adakah berjaya? Tapi itu dia, lens juga digunakan. Adakah berjaya dapat membunuh di situ? Shutdown. Itu dia, mendapat bunuh tapi lot telah diambil oleh Badang di sini. Adakah berjaya double kill daripada Johid di situ? Permainan yang menarik yang ditunjukkan oleh AC Sports dan juga Five Boy Gaming di sini. Okey, nampaknya yang terbunuh untuk peperangan tadi adalah Grog dan juga kumpulan Fireball Gaming. 3 player daripada Bruno dan juga Bruno, Selena dan juga Xbox yang telah terbunuh. So kita tengok okey, lot telah diambil oleh Badang tadi. So ada kelebihan sedikit untuk kumpulan AC Esports. Itu dia tercedok Sivana di sini. Tapi kita tengok Lock pun telah sampai di bahagian top. Cubaan pressure di
ketiga-tiga lane di sini di bahagian bot pun telah dijatuhkan oleh kumpulan assist di sini. Begitu juga mid di situ, tapi lock telah dimusnahkan dengan begitu cepat sekali. Tapi berjayakah dia menamatkan game ini untuk kumpulan assist e-sport? Itu dia, terbunuhnya Jahid dan juga killing spree daripada Bruno. Itu dia. Adakah berjaya di situ untuk menamatkan segera game perlawanan yang pertama untuk kumpulan AZ Sport? Nampaknya kumpulan Fire Gaming cuba bertahan sebaik mungkin. Adakah berjaya di sini? Itu dia, Sivana membuka hati. Klot terbunuh di situ di atas Nana. So Grok mendapat satu kill daripada Selena. Dan siapa tadi? Badang terbunuh. Saya Badang terbunuh. So dengan Fireboy Gaming dapat menarik lapas dega kerana dapat bertahan setakat ini untuk ketiga player daripada e-sport terciduk sebentar tadi kerana ingin mempercepatkan game yang pertama ini, tapi tidak kesampaian membagi nafas seketika untuk Boys Gaming, Fireboy Gaming. Okey, susah nak sebut panjang. So saya sebut yang pendek-pendek je lah. Boleh ke tak apa . Okey, tapi masih lagi bercucuk tanam lagi. Masih lagi bercucuk tanam. Okey, nampak itu dia damage yang dikeluarkan oleh Bruno. Oh, kita kena ingat kedua-dua MM sangat sakit. Tapi kita kelebihan saya rasa Bruno lah damage. So kita tengok itu dia Parsa pun masih damage yang masih wow, orang cakap masih wow. Itu dia episode arrow terkena kepada Grok. Adakah penggunaan Selena ni relevan setakat ini? Saya tengok macam tak berapa nak ni sangat, tapi dia cuba untuk membantu kawan-kawan dan player di squad beliau. So di sini kita tengok cubaan untuk pressure untuk mempercepat game. Untuk game yang utama di sini, adakah berjaya di situ untuk mempertahankan base kumpulan Fire Gaming di sini? Kita tengok blazing duit telah dikeluarkan di situ. Adakah berjaya? Itu dia, Viraga Amo membuka. Akhirnya Gerok saja terciduk. Begitu juga dengan Jahid. Dan juga Pasal mendapat kill di situ. Nana juga mendapat kill kat atas badang. Tapi kita tengok auto. Wow, adakah auto rata di sini guys? Adakah comeback ini berlaku antara Fireball Gaming membuat comeback di sini dan mendapat lot? Adakah dia boleh load di sini? Ya, kerana tiada kesemua player AC Esport mati dalam peperangan tadi. Ini membuat percepatkan game, tapi mungkin ada mistake di situ daripada tim-tim dia. So berhati-hatilah untuk berperang tu. So kena pandai cari damage gila di sini. So kita tengok adakah berjayanya kumpulan Fireball Gaming mendapat comeback di sini dengan kita tengok item yang nampaknya sudah siap item Bruno di sini. Begitu juga dengan Cloud. So kelebihan sekarang berpihak kepada Fireball Gaming kerana mendapat lot di sini. So kita tengok ada peperangan yang berlaku di bahagian bot di sini. Badang dan juga S-Bot di sini. S-Bot peti AS. Okey. So kita tengok adakah berjaya di situ. Tapi kita tengok di bahagian jungle mid ni adakah berjaya peperangan yang berlaku di situ. Itu dia Joyet keseorangan diri menyelamatkan diri di situ. Adakah berjaya? Tapi kita tengok lot telah habis ya tadi. Okey, lot telah dimusnahkan. Tapi itulah sekejap betul . Itu dia perlawanan yang begitu lama di sini. Ya, itu dia. Sangat sakit di situ. Xbox adakah berjaya menyelamatkan diri di situ? Tapi terkepung dengan
Wow, Lika dikeluarkan di situ. Wow, sangat cantik Lika beliau. Menyelamatkan diri di situ. Okey, tada. Oh, drop. Hampir-hampir saja terceduk dengan Silvana di sini. Tapi kita tengok di bahagian board, adakah berjaya? Badang menyelamatkan diri, tapi Immortality telah dikeluarkan. Adakah berjaya di situ? Tidak, tapi Badang dapat kill di sini. So, terceduknya Silvana. Ya, itu dia. Tapi di bahagian mid tadi telah dimusnahkan oleh Nana dan juga Selena. Tapi adakah berjaya di situ? Oh, shot down. Double kill untuk Cloud di sini kerana Bruno tidak dapat menyelamatkan diri di situ. Ya, nampaknya tiga player daripada Five Boy Gaming terceduk. Okey, adakah Cloud berjaya menumpaskan dua player daripada Squad Boy Gaming? Oh, Immortality telah digunakan oleh Cloud di sini. Tapi minion-minion sedang berjalan untuk kepulauan Five Boy Gaming di sini. Five Boy Gaming pula. Apa ni? E-sports tu. Kita tengok. Oh, Blazing Liquid telah dikeluarkan. Killing speed daripada Cloud di situ. Adakah berjaya? Immortality telah dibuka oleh Joy di sini. Itu dia. Akhirnya game telah dimenangi oleh kumpulan Assist Esports untuk game yang pertama ini. So, kita akan lanjutkan ke game yang kedua. Itu dah, kita tengok KDA dan MVP telah dimenangi oleh Cloud di sini. Alright, so sangat-sangat baiklah game kedua-dua tim. So, jangan lupa, thank you for watching. Dan jangan lupa subscribe untuk channel saya ni. Alright. Okay, jumpa lagi di game yang kedua.